Okey, terima kasih Dulis yeah. untuk cerita pagi Sabah. Seterusnya kita dah cerita mengenai subsidi. Mm -hmm. uh, ini mengenai subsidi telur ayam dan juga ayam bulat. Okey, kalau kita bercerita tentang um, ya kategori Telur ayam yang bersubsidi ini sudah pasti akan menimbulkan perdebatan kerana ia melibatkan aliran dan juga simbiosisnya daripada uh, harga makanan ayam kemudian diterjemahkan kepada harga ayam dan juga kepada harga telur ayam tersebut. Mm. Tetapi apabila kita bercakap tentang subsidi, bagaimana pemberian subsidi ini dalam meneruskan kawalan harga ayam bulat dan juga telur ayam. Jadi kita terus saja memperkenalkan tetamu kita iaitu Encik Muhammad Khairul Zaki bin Paiman yang juga merupakan Timbalan Siti Usaha Bahagian, Cawangan Ternakan Bahagian Sekuriti Makanan, Kementerian Pertanian dan Keterjaminan dan makanan. Assalamualaikum set pagi tuan. warahmatullahi wa wa taala wabarakatuh. Okey, sebagai mukadimahnya, mungkin ini perlu dijelaskan. Hmm. Setakat ini belum lagi ada ataupun tidak kedengaran lagi masalah-masalah berkaitan dengan perbekalan ayam dan juga telur. Kalau boleh diberikan. Okey, setakat ya. ini alhamdulillah dengan apa intervensi yang dilaksanakan ya. oleh pihak ya. kerajaan termasuklah dari segi uh, pemberian subsidi itu Uh, bekalan untuk ayam dan telurlah uh, dalam keadaan yang stabil dan boleh dikatakan uh, kedua-dua komoditi ini uh, bekalan dia adalah mencukupi dan insyaAllah lah, rakyat boleh mendapatkan bekalan itu di di pasaran. Ya, pemberian subsidi ini diteruskan mulai 1 Julai ini, satu yep. berita gembira sebenarnya. Tapi mungkin rentitan daripada bagaimana sebenarnya isu subsidi ini mula dimainkan. Okey uh, sebagai permulaan ya kalau kita lihat uh, pada tahun 2020 iaitu pada hmm. waktu itu uh, kita berhadapan dengan Covid-19 hmm. yang mana pada waktu itu uh, ekonomi negara ditutup dan uh, banyak sektor-sektor uh, ekonomi ditutuplah seperti hotel ditutup Uh, restoran tiada mm. kita tidak boleh mengada, mengadakan uh, kenduri kawin yeah. asrama asrama juga ditutup mm. dan sebenarnya penutupan ini memberi kesan kepada sektor ekonomi mm -mm. termasuklah juga dari segi sektor peternakan ayam mm. kerana apa mereka ini berhadapan dengan kekurangan bekalan. Mm -mm. Okey uh, sebagai contoh uh, mungkin sesatu ladang itu dia mempunyai kapasiti peternakan sehingga 20 ribu. Yeah. Okey, 20 ribu ekor. Hmm. Tapi dengan penutupan ekonomi, maka mereka tidak boleh mengeluarkan dalam uh, kapasiti yang maksimum. Okey. Tapi mereka terpaksa juga mengeluarkan untuk memastikan mereka masih boleh hidup di sepanjang tempoh COVID-19 itulah. Hmm. Mm -hmm. Jadi... Uh, selepas itu pada awal tahun 2022 apabila uh, ekonomi negara mula dibuka yeah. uh, Jadi kita lihat uh, permintaan mula mendadak mm. mm. okay, Dari segi yalah, kenduri kawin dah ada, yeah. Yeah. Uh, asrama dah buka, buka sekolah mm. dah buka, FNB pelancong dah masuk Betul. Jadi dari segi permintaan itu mula meningkat mm. Jadi uh, pada waktu itu para peternak juga sebenarnya dia berhadapan juga dengan uh, masalah ...satunya dari segi semasa Covid-19 itu mereka... ...kebanyakan pekerja mereka ini pulang ke negara masing-masing. Yeah. Jadi mereka berhadapan dengan isu untuk membawa masuk pekerja... ...sebab kekurangan pekerja yang itu menyebabkan mereka juga... ...mengalami kesukaran untuk mengeluarkan ayam dalam... Uh, ...kapasiti yang maksimum tadi itu. Mm. Itu uh, antara peringkat awal bagaimana... Uh, subsidi itu mula diperkenalkan. Hmm. Di samping itu juga adanya isu-isu lain seperti isu konflik uh, hmm. Rusia dan juga Ukraine okay. yang bermula juga kalau kita lihat pada awal tahun 2022. Yeah. Uh, sebenarnya kedua-dua ne buah negara ini juga adalah merupakan pengeluar utama wijirin. Uh -uh. Jadi apabila berlakunya konflik di antara kedua buah negara ini maka negara-negara yang lain ini dia terpaksalah berebut-rebut untuk mencari sumber baru bagi bijirin yeah. termasuklah jagung dan juga soya. Hmm. Uh, kita juga terpaksalah bersaing dengan negara-negara lain untuk memastikan bekalan kita itu mencukupi. Yeah. Oleh kerana itu maka berlakulah peningkatan dari segi harga kedua-dua komoditi utama inilah. Mm -hmm. Kalau kita lihat sebagai contoh ya, mm. sebagai contoh uh, dari segi jagung, jagung hmm. ni adalah komponen utama untuk makanan haiwan dan makanan ternakan ini. Yeah. Pada tahun Januari 2020, harga dia ada lebih kurang dalam RM910 per tan metrik. Okay. Tapi pada Mac 2022, hmm. dia telah meningkat kepada RM1920 per tan metrik. Jadi oh. so, dia ada mengalami peningkatan sehingga 110%. Hmm. Itu untuk jagung. Yeah. Begitu juga dengan soya. Ya, eh, kalau kita tengok pada tahun uh, Januari 2020, harga dia sekitar 1600 mm. per tan metrik mm. tapi dia meningkat kepada 3070 per tan metrik. Yeah. iaitu peningkatan sebanyak lebih kurang uh, 8 83.4%. Jadi komponen-komponen ini menyebabkan kesukaran peternak untuk mengeluarkan mm -hmm. uh, apa tu bekalan dalam yeah. uh, capacity yang yang ditetapkan capacity mereka lah. Hmm. So, kos meningkat, kos meningkat hmm. dan ke, kalau kita ingat pada waktu itu juga uh, kerajaan melaksanakan kawalan harga hmm. kepada barang-barang yeah. tertentu termasuklah juga ayam dan telur. Hmm. Hmm. Jadi sehubungan itu pada Januari 2021 ya yeah, sorry Januari 2022 hmm. Uh, di bawah mesyuarat NACOL, Jatatan Kuasa Khas Menangani Kos Hari Hidup, supaya bagaimana kita untuk melaksanakan satu intervensi bagi memastikan ya. uh, bekalan mencukupi untuk ayam dan telur dan pada masa yang sama, uh, ya. da rakyat dapat... Uh, bekalan dengan harga yang berpatutan. Okey. Eh. Tuan, intervensi ataupun subsidi ini apakah ia dalam jangka pendek ataupun akan diteruskan untuk satu tempoh yang panjang? Okey, untuk uh, uh, subsidi ini hmm. sebenarnya yeah. dia adalah intervensi jangka masa pendeklah. Okey. Okey, okay. cuma Uh, seperti yang uh, sedia maklum bahawa setakat ini uh, subsidi ini masih lagi ter diteruskan yeah. dan kerajaan nanti akan memaklumkanlah bila mm. mungkin akan ada satu mekanisme baru diperkenalkan sebelum uh, subsidi ini mungkin akan ditamatkan ataupun ditambah baik Jadi pada masa ini, hadapan nanti. Jadi sekarang ini berapa kadar subsidi yang diterima oleh peternak? Okey, uh, dari segi kadar subsidi ini, sebenarnya hmm. kenapa kita memberi subsidi adalah pertamanya adalah untuk memastikan uh, peternak dibantu. Okey, hmm. kesan daripada yang saya nyatakan tadi, peningkatan kos tadi hmm. itu ya. Okey, so sekarang ini untuk uh, harga kawalan bagi ayam hmm. ya, di peringkat ladang, ya, di peringkat ladang adalah lebih kurang RM6.40, itu harga kawalan ayam di peringkat ladang. Hmm. Jadi kalau mengikut kepada kos, hmm. kos yang sebenarnya adalah lebih kurang dalam RM7.40. Okey. Okey. Mm -hmm. Itu kos sebenar dia, okay. tapi kita kawal dalam lebih kurang dari RM40, jadi ada perbezaan lebih hmm. kurang dalam RM80. sen. Mm -hmm. yeah. So, RM80 itulah yang sekarang dijadikan sebagai subsidi untuk menampung kesan kenaikan harga tadi itu. Okey. Itu untuk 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 ayam. Uh -huh. RM80 ini adalah satu kilogram ayam. Okey. Oh. Okey. Okay. Kalau ayam, ayam itu dua kilogram, seekor hmm. saya ikut ayam itu biasa dalam 1.8 hmm. ataupun Betul. 2 dua dua kilo. Tender ayam bulat lah. Tender ayam tu kan. Hmm. so ha, lebih kurang subsidi yang ada di situ bukan 80 sen. Hmm. Hmm. Tapi seringgit 60 sen sebab 80 sen per kilogram. Hmm. Itu hmm. untuk ayam. Dan uh, untuk telur pula... Hmm. Uh, sebelum ini dia ada beberapa gadalah sebenarnya ya cuma hmm. yang yang terkini adalah 80 sen untuk ayam dan untuk telur ini adalah 10 sen. Mm. Sebiji. 10 mm sen -mm. sebiji, okey. Cuma, um, ya, margin keuntungan untuk mm. peniaga ataupun pengedar ya untuk perbekalan ini, apakah dengan kadar kenaikan harga dan juga kos ini, margin keuntungan mereka masih lagi berada dalam tahap yang memuaskan dan juga ditambah dengan subsidi yang dicampurkan mm. pihak? Uh, sebenarnya sebelum kita menetapkan... Uh, kadar subsidi itu sebenarnya sudah ada perbincangan di antara beberapa kementerian termasuk KBDN dan juga Persatuan Peternaklah. Ya. Sebelum kita menemui apa ni kepada satu titik pertemuan berapakah kadar subsidi yang diperlukan. Ya. Jadi pada masa ini 80 sen itu adalah suatu kadar yang mencukupi ya. untuk memastikan peternak masih boleh untuk uh, peternak masih boleh untuk mengeluarkan hmm. uh, ayam mereka hmm. okay. dan pada masa yang sama 80% sen itu boleh membantu hmm. uh, pembeli itu sendiri bahawa mereka dapat mendapat harga yang berpatutan untuk membeli ayam dan juga telur itulah. Okey, berbalik kepada isu subsidi ini, siapa sebenarnya yang layak untuk menerima subsidi? Okey. Uh, sebenarnya uh, dari segi siapa yang layak ni, hanya subsidi ini hanya diberi kepada penternak. Okey. Okey, kepada penternak. So penternak ayam dan juga telur lah. Hmm. Tapi yang pertamanya, uh, penternak ini adalah penternak terpulang sama ada mereka itu penternak kecil-kecilan. Yeah. Penternak peternak, kecil-kecilan ini mereka yang menternak lebih daripada 10,000 ekor untuk dia punya ladang dia lah. Oh, Okey, okay, itu penternak kecil-kecilan. Ataupun juga penternak semi komersial mm -mm. mereka yang menternak ayam dalam lingkungan 10,000 ke 50,000. Ya, mm. ataupun yang bersifat komersial, lah. komersial ni yang besar. 50,000 dan ke atas dan ada yang sampai 600,000 untuk uh, penternakan mereka satu pusingan. Mm. Itu yang pertama mereka adalah penternak. Yang keduanya, mereka juga perlu berdaftar. Okay. berdaftar dengan siapa? iaitu mereka perlu berdaftar dengan DVS. Mm. Berdaftar yeah. ataupun mereka belisenlah. Mm. Okey, mereka ada lesen. Uh, dan yang ketiganya uh, mereka ini uh, perlu apa ni? Mereka ini hanya yang layak me mendapat adalah mereka yang menjual untuk kegunaan tempatan sahaja, bukan oh, bermaksud. Tak export, ya? uh, sebelumnya ada juga diwawarkan bahawa mereka yang mengeksport juga layak untuk mendapat hmm. subsidi sebenarnya tidak. Oh. Mereka yang untuk kegunaan tempatan ataupun untuk pasaran tempatan sahaja yang layak untuk uh, mendapat subsidi. Memang kalau dari segi prosesnya itu, kalau kita semak memang. Peringkat awalnya tu ada, mm. yeah. tapi sebenarnya kita boleh mengesan sebab bagaimana setiap permohonan subsidi itu perlu dikepilkan dengan invoice jualan, jualan. mereka. Oh. Mm. Jadi kita boleh tahu bahawa mereka mereka yang menternak untuk pasaran ekspor itu mm. tidak layak itu yang pertama yeah. dan yang keduanya dari segi telur mm. selain daripada untuk pasaran ekspor itu tidak layak mereka juga yang uh, menjual telur bukan telur kategori biasa maksudnya yang kategori premium okey okey oh. okay, bagi telur-telur yang kategori premium mm. juga sebenarnya tidak layak untuk uh, mendapat subsidi ini seperti telur omega yeah. telur selenium yeah. grade A masih layak grade A masih layak dan dan juga yang kampung okay. ayam oh. kampung juga sebenarnya tidak layak Hmm. Uh, hanya mereka yang telur Table egg yang orang kata tu kan hmm. Any grade Tapi bukan premium Bukan ayam kampung okay. Sebab uh, Sebab hasrat kita Kenapa subsidi itu diberi adalah Dia sejajar dengan kawalan harga hmm. Untuk kedua-dua komoditi ini yeah? okay. Jadi yang dikawal itu adalah Satunya ayam bulat hmm pasaran tempatan dan yang keduanya dari segi telur itu telur table egg lah bukan okay. uh, telur telur yang yeah. uh, bersifat premium. Okey tuan uh, bercakap tentang isu subsidi ini sebelum hmm. ini pernah terjadi perdebatan ya berkenaan tentang sama ada memberi subsidi kepada peternak ataupun hmm. tidak memberi subsidi dan juga kita pernah melihat uh, AP import dimansuhkan sebelum ini satu tindakan hmm. kerajaan hmm. sebelum ini untuk memastikan ada persaingan hmm. yang lebih luas dan juga hmm. untuk harga yang lebih uh, murah hmm. ya untuk telur dan sebagainya jadi apakah tindakan ini sebenarnya main fokusnya adalah juga untuk menyelamatkan industri ternakan dan juga industri perbekalan telur di peringkat tempatan berbanding kepada cadangan membawa kemasukan import telur dari luar negara. Okey dari segi pengimportan ini dasar kita adalah pengimportan telur dan juga ayam ini adalah peringkat akhir. Okey, hmm. matlamat akhirnya adalah kita untuk memastikan bahawa bekalan dalam negara itu mencukupi. Ya. Yeah. Okey, so kita kena pastikan dahulu bahawa peternak tempatan ini mampu untuk memenuhi bekalan dalam negara. Okey, okey. Okay. Jadi sekiranya berlaku kekurangan bekalan, hmm. maka pada waktu itu kita membenarkan yeah. pengimportan hmm. tapi dengan secara terkawal. Hmm. Okey. Uh, sebagai contoh dari segi uh, kita juga adalah dari segi pengimportan ini uh, satunya bukan yeah. di bukan semua negara dibenarkan untuk meng mengimport ayam daripada luarlah. Mm -hmm. Jadi mereka uh, hanya negara-negara tertentu yeah. uh, yang telah mendapat kelulusan daripada Jabatan Perkhidmatan Haiwan eh mm -hmm. bahawa loji-loji mereka di luar negara itu adalah disahkan selamat. Ya. Yeah dan juga disahkan halal. Hmm. Jadi hanya logi-logi berkenaan sahaja yang dibenarkan untuk mengimport ayam ataupun telur itu dibawa masuk ke ke dalam negara. Cuma tadi itulah sebenarnya uh, bekalan import itu adalah langkah-langkah uh, yang akan dilaksanakan sekiranya bekalan dalam negara itu tidak tidak mencukupi mm. dan okay. sebagai langkah mm. yang telah kita laksanakan kita juga telah memasuhkan AP mm. untuk ayam bulat dan juga ayam keratan mulai Mei 2022 mm. yang itu salah satu langkah. Lah. Sekiranya apabila berlaku kekurangan bekalan nanti maka kita boleh membawa masuk uh, bekalan especially ayam bulat sebab sebelum ini sebelum Mei 2022 ni mereka yang hendak membawa masuk ayam ni yeah. dia perlukan AP mm. proof permit ya yeah. tapi selepas Mei 2022 ni kita membenarkan untuk mereka membawa masuk yeah. dengan syarat logi-logi itu telah mendapat kelulusan daripada pihak berkuasalah mm -hmm. terutamanya daripada Jabatan Perkhidmatan Haiwan. Okey ya. selain daripada itu sebab kita maklum subsidi ini untuk jangka masa pendek dan ini juga tidak baik sebenarnya untuk mm -hmm. fiskal mm -hmm. negara kita. Jadi untuk bergerak ke hadapan perancangan masa hadapannya bagaimana untuk memastikan bekalan ayam dan juga telur ini sentiasa memadai. Okey seperti yang telah kita bincangkan tadi mm -hmm. itu sebenarnya itu antara langkah jangka pendek yang kita lah satunya mm. dari segi Subsidi itu pemberian subsidi dan juga dari segi pengimportan ayam. Yeah. Okey, langkah-langkah yang kita juga sedang laksanakan untuk memastikan bahawa bekalan itu mencukupi adalah dengan kita mengadakan kerjasama dengan pihak FAMA dari segi pengedaran. Ini untuk memastikan bahawa pengedaran ayam dan telur itu bekalannya itu. Men, mencakupi seluruh negara sebab kadang-kadang kita lihat ada kadang-kadang setengah itu mengatakan bahawa di sesetengah tempat itu tidak men, tidak ada ayam, tidak ada telur. Tapi kadang-kadang dia bukan isu bekalan itu, dia hmm. isu kepada isu logistik pemasaran. Ya, pemasaran juga. mungkin hmm. tiada kenderaan, mungkin ada isu uh, B2B antara pemborong dan juga peternak Ya. Jadi salah satu langkah intervensi kita sekiranya ada berlaku kekurangan bekalan di sesuatu tempat maka pihak Fama akan cuba untuk membantu untuk membawa bekalan itu kepada lokasi-lokasi yang berlaku bekalan itu kekurangan bekalan itu. Ini telah dilaksanakan ketika sambutan hari raya dahulu yang mana pihak Fama memainkan peranan aktif untuk memastikan pada waktu itu bekalan telur adalah mencukupi untuk diedarkan ke seluruh negara. Ya itu ya setakat ya. ini uh berapa ramai yang sudah mula membuat permohonan untuk uh, subsidi penternak. Okey, uh, subsidi ini telah berlangsung lebih setahun. Lah, okay. sebab dia bermula pada Februari 2022 uh -huh. dan ini adalah sebagai tahun yang kedua, lah, uh -huh. okay, ya 2023. Jadi yang pertamanya dari segi nilai subsidi yang kita telah beri itu pada tahun lepas lebih kurang dalam 1.8 bilion subsidi telah diberikan kepada okay. para penternak dan uh, permohonan yang kita terima yang kita proses adalah lebih kurang uh, dalam 19000 lebih. Baik. Right. Okey dan pada tahun ini juga uh, dalam proses uh, permohonan itu sedang berlangsung hmm. dengan jumlah yang telah diluluskan adalah sebanyak 1.2 bilion. Ya. Okay. Untuk penonton sahabat pagi belia bagaimana untuk melakukan permohonan tersebut. Okey. Uh, ini hanya kepada para lah sebenarnya okay. dari segi permohonan subsidi ini jadi yang ada pertama sawang ini. Ah, yeah. kepada para peternak ni yang pertamanya uh, mereka perlu berdaftar yeah. uh, di laman uh, website DBS uh -huh. yeah. di situ uh, ada sistem je sistem uh, my subsidy 2.0 yang mana mereka perlu berdaftar dan setelah pendaftaran mereka itu diterima hmm. yeah. cuma kena ingatlah bahawa penternak yang layak yang diterima ini adalah penternak yang berdaftarlah, berdaftarlah yeah, saja yang okay. kena pastikan bahawa mereka berdaftar, berdaftar dengan begini. DBS. Hmm. So apabila telah diterima maka mereka bolehlah untuk uh, memohon subsidi mm -hmm. bermula daripada kalau tahun ini bermula daripada Januari lah. Okey okay. dan berterusan sehingga pada satu tempoh yang mana Kerajaan akan, akan tentukan nanti akan diumumkan. Ya, okay. Ini ruang terbaik untuk memastikan agar harga yang kompetitif dapat dinikmati oleh and mm -hmm. uh, product consumer ataupun pengguna. Terima kasih Tuan Muhammad Zaki bersama dengan kami untuk bercakap tentang isu subsidi ayam dan juga telur. Ya, yeah, terima kasih juga kepada anda kerana sudi bersama dengan kami bermula jam 8 hingga 10 pagi ini. Hari ini padat sebenarnya mm -hmm. informasi yang kami kongsikan bersama dengan anda. Jangan lupa juga uh, program di Ipoh pada 16 Julai ini mm -hmm. kibarkan Jalur Gemilang. Okey, itulah dia sambutan bulan kebangsaan sudah pun mula menjengah. Sama-sama ya. kita semarakkan sambutan bulan kebangsaan bagi tahun 2023. Dengan itu, saya Ismail Adnan. Dan saya Syafiq Ishaq. Sehingga kita berjumpa lagi esok. Assalamualaikum. Bye.